Hello. Hello, siapa ni? Jali. You nak apa Jali? Tadi you call I kan? Tak lah, I reset nombor. I nak call Bas, Basri. Tunang I? Basri. You simpan nombor I lagi? Jali please, I nak pergi dah. Leha, I tak boleh lupakan you. Jali, you tak patut buat I macam ni. I tunang orang. I patutnya tunang you. Jali, I tak boleh tunggu you sampai bila-bila. Lebih baik you cari orang yang boleh sayangkan you. Dari you tunggu I.